علي زين العابدين الحامد. تفضل مشكور. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang saya kasihi lagi saya hormati Mudir Yayasan Mudir Sekolah Al-Jendrami, Ustaz Tuan Guru Muhammad Hafidh bin Salamat dan seluruh yang membantu kepada beliau, Datuk Ilyas, Haji Abu Bakar, Datuk Jamal, para habaib dan juga cicit kepada sahibul haul Al-Habib Abdul Rahman bin Ali Al-Haddad yang kita raikan haul Datuk beliau Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, para habaib, para ulama, para asatidzah, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita daripada sebelum maghrib tadi sudah duduk di tempat ini dengan pelbagai aktiviti, dengan bacaan Yasin dan tahlilnya untuk dihadiahkan kepada para masyayikh yang sudah mendahului kita, terutama sekali Imam Abdullah bin Abdul Haddad dan tentunya para masyayikh Al-Jendrami yang telah menanamkan benih yang subur yang kita dapat lihat hasilnya bukan hanya hari ini akan tetapi di masa akan datang berkekalan, oleh kerana tanaman yang ditanam daripada niat yang ikhlas dia akan terus berkembang dan terus akan berbuah sehingga diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kembali dengan kabul dari Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita sudah duduk lama di tempat ini sekian lama, janganlah risau, janganlah gelisah oleh kerana majlis-majlis seumpama ini dan yang seumpama ini adalah merupakan salah satu daripada pembahasan dan kenangan yang akan menjadi kenangan kepada penghuni syurga, menjadi bahan pembicaraan sembang-sembang penghuni syurga di dalam syurga bila mana mereka bersembang. Di antara sembang-sembang mereka adalah tentang majlis seumpama ini. Di dalam Al-Quran kita mendengarkan bila mana perjumpaan antara orang berada dalam syurga dengan yang lainnya, mereka adalah akan saling bertanya. Wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasa'alun. Mereka bila mana bertemu satu dengan yang lain saling bertanya. Apa yang ditanyakan? Wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasa'alun qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famannallahu alaina wa waqana 'adzabas samum inna kunna min qablu nad'u innahu huwal barur rahim. Dia mengatakan sembang-sembang mereka di dalam syurga itu isinya adalah mereka bertanya adalah dahulu kami di dunia ini takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dahulu kami di dunia ini sentiasa berdoa, yakni inna kunna min qablu nad'u. Dahulu kami ketika di dunia ini berdoa memohon kepada Allah. Berzikir adalah bahagian daripada doa, ibadah bahagian daripada doa. Apa yang kita lakukan dari tadi itu daripada sebelum maghrib hingga hari ini antara zikir, bacaan Quran, doa dan juga ilmu yang kita dengarkan daripada asatidzah atau para ulama yang telah menyampaikan tausiahnya tadi adalah merupakan salah satu yang akan menjadi kenangan kita nanti insya-Allah dengan izin Allah bila mana masuk syurga bersama dengan baginda Rasulullah dan juga para aulianya. Amin Allahumma amin. Ya Allah, jangan haramkan kita yang hadir di tempat ini dan ahli keluarga kita untuk mendapat keberkatan daripada majlis ini untuk masuk ke dalam syurga bersama dengan baginda Rasulullah, dengan para aulianya, bersama Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, dan kita akan mengenang majlis kita insya-Allah di sana. Amin Allahumma amin.
Mengingati kepada orang-orang yang saleh ini adalah merupakan sunnatullah, adalah merupakan satu ketetapan yang ditetapkan oleh Allah, yang dimulai oleh zatnya yang maha tinggi. Dia mengenang atau menceritakan tentang perihal orang-orang yang saleh kepada hambanya. Allah menceritakan tentang para anbiya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad pun juga menceritakan tentang orang-orang yang saleh kepada para as-sahabahnya. Bahkan Nabi Muhammad menceritakan tentang orang yang saleh bukan hanya yang hidup di zamannya, bukan orang yang hidup sebelum zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi tentang orang yang saleh yang belum berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pesanan baginda Rasulullah agar supaya taklimat ini daripada Nabi, supaya kita tahu di manakah posisi kita di dalam sifat berteman dengan orang-orang yang saleh. Pesanan baginda Rasulullah kepada Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar mengatakan mengatakan kepada Sayyidina Umar, kepada Sayyidina Ali, kamu akan berjumpa dengan satu orang daripada Yaman yang namanya Uwais Al-Qarni. Dia adalah seorang, ini manaqibnya Uwais diceritakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa manaqibnya? Kita daripada tadi dengar manaqib yang disampaikan oleh para penceramah kita, baginda pun menceritakan manaqib juga, manaqib sirah yang tentang orang yang saleh itu diceritakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uwais Al-Qarni seorang yang dia berbakti kepada orang tuanya, seorang yang saleh, ada tanda sopak pada bahagian anggota tubuhnya dan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana kamu jumpa dengan dia, kamu datang meminta doa kepada dia untuk agar supaya Allah mengampunkan dosa kamu berdua, maka bila mana dia berdoa, Allah akan mengampunkan kepada kamu berdua. Manaqib diajarkan dan juga diperintahkan untuk istimdad, yakni mengambil keberkatan daripada orang yang saleh. Untuk mengambil keberkatan daripada orang yang saleh diajarkan oleh Rasulullah kepada as-sahabah. Setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da'bus sahabah, kebiasaan para as-sahabah juga adalah menceritakan tentang orang-orang yang saleh yang sebelumnya di zaman kepemerintahan setelah Sayyidina Ali wafat, setelah kepemerintahan dipimpin oleh Muawiyah bin Abi Sufyan, maka salah seorang pencinta Sayyidina Ali ditanya, "Sifni Amirul Mukminin Ali, ceritakan kepada aku tentang Amirul Mukminin Ali." Maka dia mengatakan, "I'fini ya Amirul Mukminin, maafkan aku tak boleh ceritakan kepada kamu." Kata Muawiyah mengatakan, "Kamu mesti ceritakan kepada aku." Diceritakan manaqib Sayyidina Ali bin Abi Talib sehingga menyebabkan Muawiyah menitiskan air mata karena melihat keindahan sifat-sifat mulia Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kalau Allah menceritakan tentang orang yang saleh di dalam Al-Quran, Nabi menceritakan tentang orang yang saleh di zamannya, Uwais Al-Qarni, Sayyidina Juraid, Habib An-Najjar, dan banyak lagi diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian para as-sahabah. Bukankah mengenang tentang cerita-cerita orang yang saleh adalah sunnatullah, sunnahnya Nabi, sunnahnya para as-sahabah? Lalu kalau tidak didapati hal-hal yang seperti ini dihidupkan kembali, sunnah siapa yang akan kita pegang untuk kita mengenang tentang sirah orang-orang as-salihin? Oleh kerana itu, mengingati acara haul seumpama ini adalah bahagian daripada apa yang telah ditanamkan dan diajarkan daripada Al-Quran, juga daripada hadis dan juga daripada sirah para as-sahabah radhiyallahu anhum wa radhahum. Termasuk yang kita raikan haulnya pada hari ini adalah Al-Imam Abdullah ibn Alwi Al-Haddad, seorang yang telah menanamkan niat yang baik di dalam berdakwah, yang menghabiskan siangnya untuk mengajar dan malamnya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau adalah merupakan seorang yang tanda kemanfaat dan keikhlasannya di dalam niat dia berdakwah adalah tanda keikhlasannya hadirnya kita di tempat ini. Karya-karya tulisannya yang tidak ada orang membacanya kecuali akan terpukau dan akan tertarik dengan cara penguraian Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Mufti Mesir Al-Imam Hasan Al-Makhluf rahimahullah pernah mengatakan tentang tulisan Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad, mengatakan bahwasanya bahasanya itu mudah,
mudah untuk difahami, mengandungi nilai ilmu yang tinggi. Setiap ilmu yang disampaikan bernaskan dengan Al-Quran dan juga hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehingga kumpulan karya Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad adalah merupakan bahagian daripada sumber ilmu yang patut untuk kita kaji dan kita pelajari sebagai tanda kecintaan kita kepada Allah, kepada Rasulullah dan kepada para as-salihin. Innallaha yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Allah itu memilih daripada sekian ramai para malaikat, dipilih beberapa golongan malaikat. Malaikat cukup ramai, tapi adakah semua sama taraf? Tidak semua sama taraf dipilih oleh Allah. Wa minan nas, dan juga manusia dipilih oleh Allah adalah terutama sekali para anbiya, dan juga setelah para anbiya adalah para awliya dan as-salihin. Apa bezanya seseorang itu mendapat kecintaan daripada Allah dengan saling mencintai satu dengan yang lain dengan orang yang dicintai langsung dari Allah Subhanahu wa taala? Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya." Wajib mendapatkan cinta aku, orang yang duduk karena aku, berziarah karena aku, saling mengasihi karena aku. Dengan orang yang dicintai langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang dikasihi oleh Allah, yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, diisytiharkan kecintaan Allah kepada dia tanpa bergantung kepada apa yang dia lakukan untuk mendapat cinta Allah Subhanahu wa taala. Dan para malaikat termasuk yang termulia sekali Jibril alaihissalam akan mengambil peluang mencintai hamba yang dicintai oleh Allah untuk mendapat cinta Allah Subhanahu wa taala. Di dalam haditsul qudsi, Allah itu bila mana sayangkan kepada hamba, dia akan mengatakan kepada Jibril, "Jibril, aku sayang kepada fulan bin fulan." Kamu sayang kepada dia. Dicintai oleh Jibril. Kenapa Jibril nak cinta kepada fulan bin fulan? Karena dia nak mendapatkan cinta Allah, karena Allah cinta kepada dia, sehingga Jibril cinta kepada si fulan itu sebabkan Allah cinta kepada si fulan. Akan tetapi yang tadi, kalau seseorang saling kasih mengasihi karena Allah, dia wajib mendapat kasih sayang daripada Allah. Bila mana timbul kasih sayang antara dua orang ini akan dapat kasih sayang daripada Allah. Tapi orang yang dipilih langsung dari Allah tentunya adalah lebih tinggi. Oleh karena itu dengan mencintai orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala akan menarik turunnya kasih sayang dan cinta dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita berdoa dan berharap mudah-mudahan majlis kita ini, yang kita sendiri, kita semua hadir di tempat ini adalah dengan dakwahan kita cinta kepada orang-orang yang saleh. Kita memohon mudah-mudahan dakwahan ini adalah bukan hanya menjadi satu dakwahan belaka sahaja, atau haul ini adalah hanya satu aktivitas tahunan sahaja, melainkan kita mesti menanamkan kecintaan pada tahun ini lebih baik dan lebih tinggi berbandingkan tahun yang lepas, dan tahun yang akan datang akan lebih baik dan lebih tinggi dengan tahun ini. Demikian setiap tahun kita akan menambahkan pengetahuan kita dan kecintaan kita kepada orang-orang yang saleh. Dikatakan dalam sebuah athar, man la tagarrab li ahli al-ma'rifah ma garab. Orang yang tidak dekat dengan orang-orang yang saleh, dia tidak akan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang dekat dengan orang yang saleh pun juga adluh bagha adab, perlu adab bila mana dekat dengan orang-orang yang saleh. Meraihkan haul Imam Abdullah bin Al-Haddad dan haul para ulama yang lain adalah bukan demi tujuan untuk nak menonjolkan atau nak menunjuk-nunjukkan, kerana orang yang saleh itu, orang yang wali itu adalah lebih suka untuk dia tak dikenal berbandingkan namanya adalah masyhur. Akan tetapi ghairatullah, Allah ingin memasyhurkan orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Uwais Al-Qarni, tak ada orang yang tahu. Siapa yang tahu? Allah Subhanahu wa taala bagi tahu kepada Nabi dan bagi tahu kepada Umar bin Khattab dan Sayyidina Ali untuk datang berjumpa dengan Uwais Al-Qarni. Orang Yaman pun awalnya tak tahu kepada Sayyidina Uwais Al-Qarni. Kita tahu daripada siapa?
Nabi SAW, Uwais Al-Qarni ketika diketahui oleh Umar bin Khattab dan Sayyidina Ali, Uwais Al-Qarni mengatakan, kamu jangan cerita kepada siapa tentang hal aku. Yakni yuhibbul khumul, lebih suka untuk dia bersembunyi. Demikian mereka orang-orang yang saleh, lebih suka untuk namanya tidak ditonjolkan, karena mereka lebih suka untuk khumul kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi dimasyhurkannya orang-orang yang saleh adalah untuk kita mengenal sejarah mereka, sirah mereka, dan yang terpenting sekali, sebagaimana kita mengenang tentang mereka yang sudah meninggal dunia. Yang meninggalnya orang yang alim ini, kata Sayyidina Ali, thulmah, adalah merupakan kekurangan kepada binaan Islam. Idza matal alim thulima fil Islam thulmatan la yasudduha illa khalafun minhu. Bila mana seorang alim itu wafat, akan terlobang ini bangunan agama Islam ini, tak akan tertutup lubang itu kecuali dengan orang yang menggantikannya. Innallaha la yantazul ilma intiza'an. Allah tak akan mencabut, menarik ilmu yang Allah dah turunkan setelah diturunkan oleh Allah, kecuali ilmu itu akan hilang dengan meninggalnya para ulama. Kalau ulama sudah tidak ada, yang ada siapa? Orang-orang jahil. Dan dalam Al-Quranul Karim sebagai penutup, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. Tidakkah kamu melihat kami datangi bumi ini dan kami kurangkan daripada bumi ini, daripada sudut-sudutnya, daripada hujung bumi itu. Apa yang dikurangkan oleh Allah daripada bumi? Adakah dipotong bumi itu sehingga bulat itu berkurang menjadi bentuk 4 persegi? Dikurangkan oleh Allah bumi adalah dengan meninggalnya ulama. Ulama merupakan pasak kepada bumi untuk timbulnya ketentraman di atas muka bumi ini dengan adanya ulama. Kalau ulama tidak ada, yang ada adalah orang-orang jahil. Bila mana orang-orang jahil memenuhi kepada bumi ini, maka tidak keseimbangan akan terjadi di atas muka bumi ini. Dengan ramainya para ulama yang meninggal dunia, yang sudah mendahului kita, memberikan satu pengajaran kepada kita untuk kita memanfaatkan kepada ulama-ulama yang masih ada, yang masih hidup, untuk kita rapat dan belajar kepada mereka supaya tidak terlepas peluang sebagaimana sudah meninggalnya ulama-ulama yang terdahulu. Yang ada kita manfaatkan untuk mengambil ilmu kepada mereka sebelum kita menyesal dan kita tidak mendapat peluang lagi untuk mencari ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berkati majlis kita pada malam hari ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala kabulkan semua hajat kita. Doa yang disampaikan mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala golongkan kita dalam golongan orang-orang yang setia dan cinta kepada orang-orang salihin. Mudah-mudahan Allah mengangkat derajat Al-Imam Abdullah bin Alul Haddad, mengangkat seluruh para masyayikh Al-Jandrami dan seluruh ulama al-muslimin, diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang masih hidup dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dijadikan kunci kepada segala kebaikan dan pintu menutup daripada segala keburukan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berkati tuan guru kita Ustaz Hafidh bin Selamat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan beliau dalam keadaan sehat wal afiah, membimbing kepada kita. Amin. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazila, jazakallah khairan katsira khairul jaza Fadil Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid yang telah menyampaikan tausiah tentang pentingnya kita sebenarnya berdamping para ulama, para masyayikh, para asfiya, para waliullah, sama ada hidup ataupun mati dalam majlis, supaya kita orang yang sentiasa mutahabbun fillah, berkasih kerana Allah, mutajalisun fillah, duduk kerana Allah, dan berziarah-ziarah kerana Allah. Saya